dengan penuh rasa tanggungjawab. Kerajaan insaf tahu bahawa untuk menangani masalah selepas daripada banjir ini, fiskal banjir ini, suatu tanggungjawab yang amat besar. Dan kerajaannya terima kasih kepada semua pihak yang telah menghulur bantuan. Sekarang ini, terutama waktu banjir bawah ini, sama ada daripada kerajaan sendiri seperti kerajaan Selangor, kerajaan Pulau Pinang dan juga negara luar. Contohnya daripada Governor of Narotiwat dan juga kepada pertubuhan-pertubuhan dan NGO-NGO di seluruh negara. Jadi kerajaan amat-amat berterima kasih dan menghargai pertolongan daripada semua pihak. Hari ini kita adakan mesyuarat majlis jawatankuasa task force fiskal banjir kali yang pertama, di mana kita ada dua peringkat. Hari ini kita belum mesyuarat peringkat kerajaan negeri, peringkat negeri, dan kita ada juga peringkat jajahan, di mana pihak jajahannya ialah dipengerusi oleh ketua jajahan dan timbalannya oleh mana-mana wakil rakyat yang kita telah putuskan dalam mesyuarat. Yang paling utama setelah waktu ini ialah yang kita kira prioritinya ialah pertama sekali untuk semua PBT mengambil langkah segera bagi gerak kerja pembersihan dan juga sampah sarap yang ada untuk secepat mungkin. Kerana ini kemungkinan kalau kita lihat, kalau lihat lambat kita bertindak mungkin menyebabkan sesuatu perkara lain yang berlaku atau sisi kesihatan. Dan kerajaan telah pun meluluskan sebanyak 50,000 kepada setiap PBT bagi membantu usaha pembersihan ini. Dan kita juga minta pihak PBT meminta jasa baik kepada lori-lori komersial yang telah banyak kita beri peluang untuk memindah pasir selama ini untuk memberi khidmat kepada masyarakat, khidmat kepada PBT bagi memindah sampah sarap serta pepejal-pepejal yang tidak berguna ini. Dan sekiranya tercukup, kita minta supaya pihak PBT segera menyewa loli-loli dan juga cash untuk kita menyelesaikan masalah. InsyaAllah kita dapat selesai dan sebagaimana yang kita jangka. Dan perkara ini telah pun kita buat, ini terutama di Kota Baru, di MPKB Bandar Islam, dan kita telah mendapat banyak, kita ada banyak bantuan-bantuan daripada luar juga.